đâu quá. Đã rất bơi nó hơi quá. Ape đấy bọn. Ape. Đau hết cả rồi bọn. Ya gue cari buah di sini gugur lagi. Mun tahu nang tahu. Buah dah gugur nuju aja nama. Buah mun tahu gugur. Nah tepi jalan nanti oh, belum tahu ah. Eh, buahnya. Ya, dolah ada king kurang buahnya. Biarin. Nak belah nun ah. Mikateli to oh lamat hujung minggu ini kita akan beriadah di kebun ataupun dusun Darwian seluas 3.5 ekar. Kebanyakan durian di sini jenis durian jenis